Hallo. Hallo. Zuckerjahr, oder? Let's go. Ah, aku Amazon. Ama, baca jaga Amazon aku macam jaga tahu dora. Jil mupeng kau kerja. Yungku ya lagu. Cepat lagi mar guna cahnu. Ra, ama jil mupeng kau kerja tahu no. Ah, rendu dah. Ama tahu no sana jil mupeng kau kerja. Kasih dekat tahu no. Apa? Apa? Belum tahu lah apa. Apa anda tunjuk sama ni? Sama ni cari apa? Ah. Somebody, here!
tiger. What happened to me? What happened? I just go like this. Oh, what happened? Hey, I did. Nun, dann kann ich. Dem wir einmal hier mal. Amma, dem wir jetzt da. Hier da. Hallo. Schätze, nun, dem wir kassieren. Ah. Yeah. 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 Yeah.